Assalamualaikum. Kita mulakan dengan tajuk kita kawalan langsung dulu. Lepas ni kita akan ke tajuk lain pula. Dengan video yang saya dah sediakan dan ada beberapa soalan, saya akan jawab dalam kelas nanti. Lita pneumatik kawalan langsung. Komponen-komponen yang digunakan untuk menghasilkan lita kawalan langsung adalah: pertama, pemampat udara. Ianya berfungsi membekalkan udara termampat ke dalam sistem pneumatik. Komponen kedua, sistem pipe. Ia mengalirkan udara termampat dari pemampat udara ke sistem pneumatik. Komponen ketiga, filter regulator lubricator, atau ringkasnya dipanggil FRL, di mana ia menyediakan udara mengikut keperluan sebenar sistem. Komponen keempat, injap kawal arah 3-2-way, push button, normally close, spring return. Ia mengawal arah aliran udara termampat yang masuk ke dalam sistem. Komponen kelima, silinder satu tindakan, yang akan menghasilkan output pergerakan mengikut turutan yang dikehendaki. Kaedah pemasangan lita pneumatik kawalan langsung adalah dengan cara meletakkan terlebih dahulu komponen-komponen berkaitan pada trainer pneumatik sehingga kedudukannya stabil. Langkah seterusnya adalah memasang tiub pneumatik berdiameter 4 mm di antara komponen-komponen yang telah diletakkan tadi. Tiub pertama disambungkan antara punca keluaran FRL dengan punca masukan injap kawal arah 3-2-way push button. Tiub kedua disambungkan antara punca keluaran push button dengan punca masukkan silinder satu tindakan. Tiub yang telah dipasang perlu diuji kekemasannya terlebih dahulu sebelum memulakan pengujian ke atas kefungsian lita. Ini kerana pemasangan tiub yang tidak sempurna akan mengakibatkan kecederaan kepada pengendali dan kegagalan lita untuk berfungsi. Pengujian ke atas lita dimulakan dengan membuka injap pada pipe bekalan utama dan melaraskan tekanan yang diperlukan pada FRL. Tekan butang pada injap kawal arah 3-2-way silinder satu tindakan akan menerima bekalan daripada punca keluaran injap 3-2-way tersebut dan menolak piston ke hadapan. Sebaliknya, apabila butang 3-2-way dilepaskan, silinder satu tindakan tidak lagi menerima bekalan daripada punca keluaran 3-2-way yang menyebabkan piston balik ke kedudukan asal, iaitu ke belakang.